kita makan sayuran semula jadi. Kita makan garam semula jadi. Itu semua tinggi dengan mineral. Sebab tu tulang tak ada masalah. Sampai 70 tahun, 80 tahun masih beranak. Betul tak? Tapi sekarang, pasal 20 tahun, tak sampai 20, dia cakap, banyak sudah cakap, tuh kaki sini sakit, sana sakit kan. Itu semua apa? Kekurangan mineral di tubuh dan badan kita, ya. Jadi satu hari kalau kita makan ini satu paket, minum ini satu paket, garam puluh, bermaksud you sudah makan 76 jenis bahan mineral dengan mikroelemen. Okey? Yang di dalam kandungan tu kami melihat garam puluh dia kaya dengan magnesium. Apa itu magnesium? Magnesium dia super agent tau. Apa agent? Di antara kita makan di dalam badan kita, magnesium, kalau kekurangan magnesium, badan kita dia tak dapat terima, cannot absorb. Okey? Jadi magnesium ini dia adalah satu ejen tolong badan kita absorb itu magnesium, itu mineral. Itu yang paling penting. Sebab tu dia boleh tolong ramai itu orang yang gabungan. Orang acidic, itu semua boleh tolong dengan garam bulu ini, ya. Jadi kaya dengan magnesium ini, selain pada itu dia adalah satu bahan mineral dan elemen makro, iaitu magnesium, kalsium yang membantu badan kita mengekalkan keseimbangan badan dengan mengelakkan itu batu karang di dalam buah pinggang kita. Okey? Jadi kalau seseorang kekurangan mineral, badan dia akan terjadi asid. Dia terjadi acidic. Okey? Tengok. Badan sebenarnya, tubuh badan kita dia berada di neutral. Bermaksud pH di antara 7 dengan 7,6. Itu yang baru kira normal. Okey? Kalau badan kita di mana, kalau kita punya asid berwarna neutral, garam badan kita berada di asid, bahan asid kan, itu akan menjadikan badan kita kena penyakit. Okey, sel-sel kanser yang paling suka orang-orang yang berasidik tinggi, ya. Jadi kita kena makan makanan yang bersifat akali, baru boleh mengimbangkan asidik badan kita. Tapi saya cakap betul lah, dari pagi sampai malam, apakah makanan kita makan itu bersifat akali? Tak tahu kan? Dulu kita makan sayur, kita makan buah-buahan. Tapi buah-buahan di bawang kuning itu ada mineral tak? Tak ada. Itu makan sisa-sisa saja. Betul tak? Kalau sekarang kita cakap sama anak makan lebih baik, itu sayur makan lebih, itu lagi baik. Bermaksud dia cakap sama dia makan lebih racun, lagi baik. Betul. Jadi dari makanan tu kita terdapat mineral lagi. Jadi badan kita untuk semua orang itu bersifat asidik. Okey. Selain pada itu, dulu orang cakap kalau kurangkan asidik, kurangkan daging, betul tak? Makan lebih sayur. Tapi saya dapati masa sekarang menjadikan badan kita asidik bukan dari makanan saja. Itu tekanan adalah punca yang terutama sekali mengasidikkan badan kita. Betul. Siapa tak ada tekanan? Semua ada kan? Tapi kalau kita jumpa kawan-kawan seseorang, dia bermuka cantik lah kan? Tapi bila dia tekanan 2-3 hari saja, muka dia akan menjadi pucat. Betul tak? Sebab tu menunjukkan itu tekanan memanglah punca utama mengasidikkan badan kita. Okey? Jadi WHO mengeluarkan satu laporan. Dia cakap 80% itu penyakit datang dari keadaan asidik. Okey? Sel-sel kanser paling suka orang yang berkeadaan asidik. Okey? Jadi, Profesor Dr. Otto Warburg dia membagi tahu sel-sel kuman kanser tidak dapat aktif dalam keadaan yang bersifat akali. Okey. Jadi makanan yang garam bulu ni dia amat penting. Kenapa dia boleh tolong ke semua penyakit? Sebab yang terutama bila kita minum garam bulu ni dia akan meneutralize, mengimbangkan itu asidik dalam badan kita. Sebab tu dia boleh tolong banyak penyakit. Okey. Jadi sekarang saya nak tunjukkan satu demo. Ini air RO, reverse osmosis. Sebenarnya dia neutral, tapi sebab kekurangan mineral menjadikan bila saya buka itu udara terus oksida air ini, menjadikan dia sudah jadi asidik. Okey.
Ini panggil apa? Ini panggil pH tester. Oke, pH tester. Bila sudah kita ini pH dalam air ini, kalau air ini dia jadi warna kuning, bermaksud dia berpuncak asidik. Oke, kalau jadi warna biru, bermaksud alkali ya. Oke, kita tengok. Warna kuning ke apa? Warna kuning kan? Oke, nah. Jadi garam, oke. Betul tak? Sama orang pakai kan? Atau kita panggil Himalaya soft. Betul? Oke. Sekarang kita taruh ini garam. Tengok dia bersifat apa. Ada tukar tak? Tak ada. Bermaksud garam bukit ni dia pun berpunca asidik. Okey. Nah, sekarang saya taruh ini garam dulu ah. Inilah dia yang kita perlukan setiap hari. Itu makanan yang berakli. Itu yang paling penting. Sebab tu mungkin you dengar kawan cakap, ayah cepat-cepat mari dengar kan ceramah ni. Sebab ini garam buruk memang masalah kan. Wah, apa penyakit dia boleh tolong kan. Sebab itulah dia bersifat akali, lalu boleh tolong. Okey. Jadi sekarang setiap hari kita minum satu paket untuk orang uric acid, gout semua boleh tolong itu masalah. Okey. Nah, yang ketiga, apakah fungsi dia? Yang ketiga dia bersifat dia anti-pengoksidaan. Antioksidan. Okey. Anti-pengoksidaan, makanan anti-pengoksidaan itu amat disukai oleh wanita. Sebab dimakan sampai satu tempoh dia akan jadi semakin muda. Makanan antioksidan dia akan menganti penuaan. Okey. Selain pada itu, dia boleh menyingkirkan radikal bebas dalam badan kita. Bermaksud dia adalah berkesan untuk anti sel kanser. Selain pada itu, dia boleh memperbaiki sel-sel dalam badan kita. Nanti saya akan tunjukkan itu testimoni. Okey. Nah, apakah maksud pengoksidaan? Okey. Setiap hari kalau haze kan, bila dia masuk dalam badan kita, dia mengoksidakan badan kita. Orang yang hisap rokok ada. Hisap rokok itu oksidakan tubuh badan kita. Okey. Selain pada itu, makanan-makanan goreng. Jangan dapati bila goreng ayam ke, goreng apa ke, itu minyak dia cepat jadi warna hitam. Betul. Itu sebab minyak tu dia sudah dioksida. Okey. Bila kita makan dalam badan kita, dia akan menjadi oksida kita punya badan juga. Sebab tu sekarang itu colon cancer semakin ramai orang kena kan. Sebab itu makanan kita tak dapat hapuskan. Itu pengoksidaan kita tak dapat neutralkan. Itulah sebab itu sel kanser dia akan hidup. Okey. Nah, ini kira satu orang yang sihat. Ini air. Alkali kan itu sihat. Okey. Udara yang kita nafas, tarik nafas itu oksigen. Bila keluar itu panggil carbon dioxide. Itu tak guna kan. Sekarang saya nak ajak satu kawan pulang boleh, abang boleh tolong. Tolong saya. Okey. Nah. Sekarang saya nak abang tolong saya tiup saja. Jangan salah. Tiup. Okey. Sekarang carbon dioxide masuk dalam air tu, dia akan oksida air ini. Okey, tiup saja. Terus saja. Tiup saja. Nah. Lagi. Ini sudah jadi warna. Sudah suka warna tengok. Lagi sikit aja. Okey. Nampak? Makanan yang goreng, rokok, itu semua
merosakkan badan, menjadikan kita punya badan contoh itu macam mana? Berkenaan itu macam. Okey. Jadi badan kita kalau berkenaan itu macam, kita senang dijangkiti oleh penyakit. Faham tak? Okey? Ini kalau neutral, kemudian dia akan berubah kuning. Sebenarnya dia kuning. Tadi okey. Nanti dia akan revise balik. Okey? Itulah adalah fungsi garam bulu. Okey, itu dipanggil anti-oksidaan. Okey. Nah, nanti kalau itu garam bulu, tadi saya sudah taruh garam bulu kan? Itu seperti kita hari-hari minum garam bulu lah. Faham tak? Sekiranya kita makan barang-barang goreng, kita hisap itu sekehel, dia rukuk itu apa kan? Itu hisap kan? Bukan apa-apa. Dia masuk dalam barang kita, sekiranya kita ada minum garam bulu, dia akan tolong kita neutralize. Okey. Jadi sekarang saya turun tepi. Nanti dia akan nampak dia itu kembali jadi warna ungu. Masih ada dalam air itu. Iya. Dia akan neutralize. Kemudian you tiup, dia jadi warna kuning. Kemudian you taruh lebih kurang 1-2 minit, dia akan mengulang alik. Itulah fungsi dalam bulu. Itu yang paling penting. Jadi nak muda, nak cantik, tak perlu makan barang-barang apa atau incek itu apa? Itu tak perlu. Garam bulu sudah boleh tolong. Okey? Keempat, fungsi dia detox. Itu amat penting lah kan. Jadi WHO membagi tahu 80% penyakit masuk dari kita jangkiti dari mana? Dari mulut, betul. 80% dari mulut. Tapi ramai orang dia harian cari apa barang boleh bagi saya cantik, apa barang boleh itu semua cari apa? Suplemen saja. Sebenarnya tidak. Yang paling penting kita kena selesai itu bahan-bahan kimia yang dalam makanan kita dulu. Itu baru boleh tolong kita badan kita. Betul tak? Jadi kakak ada pergi pasar tak? Beli sayur ada. Biasa apa jenis sayur kakak beli? Beli berlubang ke tak cantik ni tak berlubang? Lebih cantik kan? Ulam-ulam sudah tahu makan boleh mati. Dia tak berani makan. Tapi kita manusia bila yang beracun makan. Betul tak? Itulah jadi masalah lah. Masa kini ya. Okey. Ini iodin. Kita menganggap dia sebagai apa? Sebagai racun sayur. Okey? Sebab dia bersifat asidik juga. Tapi tak apalah kan. Kalau saya beracun, bila balik pakai apa? Rendam? Air garam. Rendam betul lah. Itu diajar oleh nenek moyang kita. Okey? Sebab kita ingat garam tu dia boleh buangkan itu racun kan? Okey. Itu dulu pihak garam semula jadi baru boleh. Tapi masa kini kita tengok saya pakai ni garam. Okey. Okey. Berarti sekira dia boleh buang itu racun, bermaksud dia akan menjadikan air ni dia jadi jernih. Okey? Tengok air ni dia jadi jernih ke atau lagi gelap? Lagi gelap kan? Apa maksud dia? Bermaksud garam kimia ni bila dia bergabung dengan racun-racun sayur, dia akan increase, dia akan meningkatkan itu racun lagi. Jadi saya ingat tak seorang berani minum kan? Berani tak? Tak berani kan? Tapi setiap hari kita mau makan. Itu tak nampak. Ini nampak kita tak berani. Tapi hari-hari kita masak di rumah. Kita lagi masak untuk orang yang kita sayang. Itulah punca utama merosakkan badan kita. Jadi nak jaga kesihatan sekeluarga senang saja. Balik rumah terus buangkan itu garam kimia. Pakai garam bulu. Okey? Jadi garam bulu ni dia boleh buangkan itu toksin sayur. Selain pada itu sayur yang sudah masak kan. Itu letak sampai pukul 12 itu sayur masih sedang lagi. Dia terbasi.
Tengoklah. Okey. Warna semakin. Nah. Pakai garam dulu untuk sebuah lubang. Kan kecil kalau kita makan. Itu yang paling penting. Okey. Bukan kita makan itu barang keracunan, baru cari apa barang boleh detox. Itu tak guna lagi. Boleh keluar ke tak boleh keluar kita tak nampak. Betul tak? Tapi kita sudah buang. Jadi ini adalah betul-betul peredaran lebih baik daripada menguati. Betul? Okey. Jadi garam bulu ni, selain pada tu dia lagi boleh membersihkan usus kita. Usus kita. Itu besi-besi yang tinggal dalam kita punya itu kolongan masih banyak lagi ya. Betul tak? Itu semualah terjadi kolon kanser. Okey. Jadi kita minum garam bulu ni dia lagi boleh bersih usus besar kita. Okey. Tengok. Ini semua tersimpan kan. Itu semua nak jadi